Bapa duwete. Bukan na gagawin pa niya. Left, catch, catch. Catch. Mwaja mo, mwaja. Catch. Catch. Yung karo. Catch, catch, catch. Triple kick. Ini kids. Wah, wah, wah. Jajah. Selek baru saya pilih satu tu nak jadi suatu. Kids. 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 You kerja. Udah jauh, udah. Okay. Ah, abis sekarang. Catch. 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 Udar. Love. Good job.